KTV TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Tentunya anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021. Ya, bersama dengan saya, Tony Stark. Yes, mesti ada semua macam, eh, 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 ya ke? Ya ke Tony Stark? Ah, nampak lain kan? Sangat-sangat lain dengan Tony Stark ini. Okey, kepada anda semua, diharapkan anda setiap bersama dengan kami selama satu jam ini kerana hari ini kita nak belajar bagi subjek men servis motosikal. Ah, ha, terkejut kita tukar-tukar kek -tukar, -tukar macam tu. Okey, kepada anda semua ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka, sentiasa mencuci tangan dan juga sentiasa menjaga jarak satu meter. Okey guys, alright diharapkan anda semua ikut segala SOP dan jagalah sesama kita. Alright dan saya pasti anda semua nak tahu siapakah guru yang akan mengajar bagi subjek menservis motosikal nak tahu siapa jom kita tengok nah, never give up. Itu dia kot saya pada Encik Goh Muhammad Zuki Assalamualaikum Encik Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Encik Goh dapat lah gambar yang tadi tu dengan yang ni Encik Ini nampak lagi muda Encik Ini lagi muda. <laughs> ini lagi muda Encik Itu gambar lima tahun lepas. Gambar lima tahun lepas. Okey Encik Saya pastikan hari ini kita nak belajar bagi subjek yang menservis motosikal ya. tingkatan 4, bab 1. Sebelum kita nak belajar, kan, mungkin cikgu boleh perkenal sikitlah secara asas ataupun secara ringkasnya. Apa yang para pelajar ini akan belajar nanti di dalam uh, bab satu ini nanti, Cikgu? Okey, dalam bab satu ini nanti, pelajar-pelajar uh, uh -huh. akan uh, menyentuh sikitlah berkenaan dengan keselamatan uh -huh. di bengkel. Uh -huh. Dan uh, dalam bab satu juga, kita ada berkenaan peralatan uh -huh. dan juga uh, pembuangan sisa-sisa pepejal. lah. Oh, Tapi hari okay. ini kita akan fokus kepada keselamatan di bengkel saja. Keselamatan Jadi, di bengkel, ya? Ah, eh. Baik, Ah itu sekejap lagi lah ah, ah. cikgu nah, motor nah. tak bawa cikgu motor. Motor tak bawa sebab oh. kita tajuk keselamatan tadi. Nanti next time kita bawa oh, motor. Oh, saya ingatkan <laughs> motor cikgu tak di Neurotech lagi. <laughs> Okey cikgu. Sebelum kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran, Nah diminta cikgu untuk kita pergi ke sini terlebih dahulu untuk kita melakukan protokol kesihatan. Jadi cikgu, ah. saya jemput cikgu. Ah, ah, dekat sini kalau kita nampak kita ada hand sanitizer. Ah jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu cikgu. Ah kita kita tahu cikgu kan kita belum menang lagi cikgu. Aa, aa, jadi kita kenalah aa, sentiasa menjaga kebersihan diri kan cikgu kan. Okey dan selepas itu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu cikgu kita boleh buka kita boleh beli muka tetapi harus menjaga jarak juga dan dan apa nyanyi cikgu kita jangan buang merata-rata ya, kita letak dalam kita punya zip lock lah. supaya ia sentiasa kekal bersih dan juga selamat insya-Allah okey cikgu boleh letak dekat situ dan kita letakkan di atas meja baik Okey, cikgu baik. tadi cikgu dah baik tahu dah kan mengenai apa yang kita akan belajar sekejap lagi tapi kita nak tahu juga pandangan pelajar-pelajar kat luasan ini hmm. apa kata mereka mengenai subjek menservis motosikal ini adakah ia yang senang ataupun susah selepas ini dan kita akan berhenti rehat dide TV KPM Assalamualaikum, saya Mohd Fitrihan bin Mohd Azli Saya dari SMK Tengah Rahman Limut Tebal, Pulau Pina. Saya mengambil mata pelajaran MPV, Mesiris Motosikal Saya minat mata pelajaran ini kerana saya bercita-cita untuk memiliki Mungkin membaiki motosikal sendiri pada masa akan datang Dengan mengambil mata pelajaran ini, saya akan dapat belajar berkenaan semua aspek dalam bidang motosikal Saya mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Wan Zilkrisi Cikgu Wan kerana membimbing saya dengan sabar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zalami bin Muhammad Zee. Saya berdekat dalam SPN 2021 dan saya daripada SMK Batu Mujur. Tapi yang saya minati dalam sahaja MPB iaitu menservis hingga 4 lejar dan lain-lain. Kerana walaupun agak sukar, pun, walaupun agak sukar, tetapi saya mencabar diri saya untuk membuat satu karya yang baru dan menjadikan dunia yang terbaik. Assalamualaikum. Saya Nur Emma Afiq, Jalan SPM 2021 SMK Batu Muda Saya amat mengemari subjek Mesiris Motosikal ini kerana Banyak kemahiran yang berguna Saya dapat pelajari dalam subjek ini Harapan saya adalah Untuk membanggakan kedua ibu Kedua ibu bapa saya Dan ingin berjaya di dunia Dan di akhirat sekian hey. KPM Dedek TV KPM Dedek TV KPM Orang anda masih lagi menyaksikan Didik TV KPM. Ya, bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, hari ini kita akan belajar menservis motosikal dan cikgu yang akan mengajar kita adalah Cikgu Wan. Tapi sebelum itu, kita nak tahulah kan pelajar-pelajar bagi sekolah pilihan hari ini datangnya dari mana. Katanya ada tiga buah sekolah. Ha, nak tahu siapakah mereka? Jom kita perkenalkan. Assalamualaikum, selamat pagi. Salam sejahtera. Ha, boleh on mic, boleh on mic. On mic. Ha, say hello, say hello. Alright. Hello. Okay. Cikgu, nak perkenalkan anak-anak murid cikgu ke? Boleh? Boleh. Okay, boleh. <laughs> kenapa cikgu? Ha, tak, saya duduk tengok. Okay. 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 Cikgu perkenalkan yang pertama ni siapa ni cikgu? Okay. Yang pertama itu nama uh -huh. dia Nawin Nashral Daripada uh -huh. SMK Tunku Abdul Rahman. Okay. Okay. Yang kedua uh, Mir Mir Mirun Najmi. Okay. Yang ketiga Faris. Okay. Uh -huh. yeah. Yang keempat Harish Ilai, alright. Yang kelima Rahman. Ha, lima orang hmm. saja ni cikgu eh. Ha, lima orang saja. Ha, lagi lagi seorang bagaimana cikgu? Lagi seorang saya tak pasti <laughs> Mungkin dia tengah ni menservis motosikal lagi cikgu. Mungkin datang mungkin. Okey, hmm. yang mana mereka ni ada tiga buah sekolah cikgu eh. Ha ha ada ya. daripada tiga buah sekolah yang antaranya macam cikgu cakap tadi kita ada SMK Tungku Abdul Rahman Pulau hmm. Pinang kita juga ada SMK Batu Muda KL dan juga SMK Hang Kasturi Melaka. Ni mana satu sekolah daripada Melaka ni boleh angkat tangan ke? Mana satu sekolah daripada Melaka? Cuba angkat tangan sikit. Daripada Melaka? Satu. So seorang saja. Faris saja ke? ah okey daripada Batu Muda KL mana Batu Muda KL? Boleh angkat tangan? Satu orang juga. Okey, daripada Pulau Pinang, mana sekolah SMK Tunggu Abdul Rahman? Mana student dia? Cuba angkat tangan. Dua orang. Alright. Okey. Eh, korang okey ke? Nampak muka macam stres je. Muka macam uh, dipaksa je. <laughs> okey eh? Cuba senyum sikit, senyum sikit. Ah, okey okey, macam tulah. Ini muka stres je macam nak belajar kan. Kenapa stres-stres ni kan? Oh, okey. Alright, cikgu. Ya, ya. Cikgu dah bersedia, cikgu? Alhamdulillah. Oh, okey, nampak cikgu pun dah bersedia dengan nervous. Pelajar-pelajar <laughs> pun dah bersedia. Jadi, bismillahirrahmanirrahim kita mulakan kelas kita bagi subjek menservis motosikal. motosikal. Dipersilakan cikgu. Okey, uh... Um... Baiklah, saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memperkenalkan diri dahulu. Okey, nama saya Cikgu Wan Zulkifli bin Wan Abdullah daripada SMK Tunku Abdul Rahman. Okey. Jadi terlebih dahulu saya akan uh, memperkenalkan dululah uh, subjek menservis motosikal ni. Okey, mata pelajaran vocational menservis motosikal merupakan uh, satu subjek uh, elektif di bawah STEM iaitu Sains, Teknologi, Engineering dan Matematik mm -hmm. yang dibuka kepada uh, pelajar tingkatan 4 dan 5. Mm -hmm. okay. uh, subjek ini uh, sebenarnya kita tujuan kita untuk buka subjek ini ialah untuk murid yang pertamanya ialah murid uh, dapat menjadi tenaga separa mahir. Mm -hmm. Dan yang kedua, sekiranya murid berminat, uh, mereka boleh menyambung pelajaran. Dan yang ketiga sekali ada juga uh, murid yang uh, membuka bengkel sendiri. So bu uh, buka peniaga sendirilah. Mm -hmm. Okey, itulah kita punya ni uh, tujuan dia. Okey. Memandangkan uh, pada tahun ini mata pelajaran ah uh, mesin motosikal ni dia dah tukar format dah kalau dulu KBSM uh -huh. uh, sekarang ni dia di bawah uh, KSSM jadinya saya akan memperkenalkan dahululah format-format uh, baru uh, SPM okey untuk format uh, baru SPM ni di bawah KBSM mhm uh -huh. okey uh, kita terbuka kepada uh, kertas satu dan kertas dua. Okey, di mana kertas satu ni dia pentaksiran berpusat iaitu peperiksaan bertulis SPM lah. Ujian bertulis di mana uh, di dalam uh, kertas satu itu kita akan uji lapan modul pembelajaran untuk ujian bertulis. Sementara itu di kertas dua kita melakukan murid-murid akan buat kerja khusus PBS, pentaksiran berasaskan sekolah pentaksiran kompetensi dan persijilan nanti ditaksir sepanjang sesi persekolahan. Uh -huh. Kita akan taksir 16 modul. Kalau sebelum ni 14 modul saja, so untuk yang di bawah KSSM ni 16 modul. Ditaksir semasa tingkatan 4 dan 5. Nanti uh, dah tamat nanti kita akan anugerahkan sijil MPV lah. Ada sijil asing sijil MPV. Okey, kita tengok uh, se sepintas lalu lah perbandingan di antara KBS, KBSM dan KSSM. Okey, di bawah KBSM kalau dahulunya mm. cuma ada lima modul pembelajaran sahaja. Okey. Jadi okay, di bawah KSSM kita dah upgrade sikitlah kita kata kepada lapan modul pembelajaran. Right. Lepas tu KBSM itu 14 modul pentaksiran. Kemudian di bawah KSSM dah jadi 16. Oh. So kita ada juga kita uh, buang dan juga yang ni ada kita tambah, tambah. Ha, macam itulah. Ha. Dari segi pentaksiran berpusat pula, ujian bertulis kalau dahulunya terdapat tiga bahagian lah. Kertas perperiksaan tu ada tiga bahagian, bahagian A, B dan C. Soalan dia 15 soalan, uh, tempoh masa dia 2 jam 30 minit. Uh -huh. Jadi untuk di bawah KSSM ini, pentaksiran berpusat dia Uh, dua bahagian saja bahagian A dan B. Soalan dia ada 19 soalan. Kemudian uh, tempoh masa dia dipendekkan kepada 2 jam. Oh okey. Okey Daripada 2 jam. jam setengah cikgu eh. Ah ha, 2 jam setengah kepada 2 jam. Okey. Okey kita tengok balik tajuk-tajuk yang akan dipelajari oleh murid-murid uh, yang mengambil uh, mata pelajaran ini, ...menservis motosikal. Kalau kita tengok pada tingkatan 4 kalau kita tengok sebenarnya ada dua bahagian ni. Modul pembelajaran iaitu yang kita belajar teori lah teori dekat kelas. Kemudian modul pentaksiran ini amali yang akan kita ambil markah. Amali-amali dia yang akan kita ambil markah. Jadi tajuk dia yang pertama amalan servis motosikal. Yang ini termasuk tajuk bab-bab yang awal lah. Bab keselamatan bengkel, penggunaan peralatan. Lepas itu yang ketiga tu uh, pelupusan sisa pepejal. Yang ni kita akan belajar dalam uh, modul satu. Uh, amalan bengkel mesin motosikal. Tetapi hmm. di modul pentaksiran kita tiada pentaksiran. Maksudnya uh, kita tak ambil markah untuk amali dia orang. Oh uh, okay. markah tak diambil tapi amali itu tetap ada. Cuma hmm. markah kita tak ambillah untuk uh, ni untuk modul pentaksiran. Okey bab modul pembelajaran yang kedua, kita akan mula masuk sedikit kepada asas menservis motosikal. So masuk uh, bahagian asaslah. So dekat sini nanti pelajar akan mula belajar prinsip asas enjin. Hmm. Kemudian uh, asas untuk menyelenggara motosikal, tukar minyak hitam, yang asas-asas lah, yang basic-basic itu. -basic tu. Kita akan belajar dekat modul pembelajaran. Kemudian kita akan taksir dia balik apabila mereka melakukan amali, kita akan taksir dia dekat sini ada empat modul di bawah modul pembelajaran ini kita akan taksir dia empat modul yang pertama sekali minyak pelincir penapis minyak penapis udara ni tukar minyak pelincir lah, biasa kita sebut tukar minyak hitam kan okey modul yang kedua kita menservis palang pencucuh modul yang ketiga pacuan akhir jenis rantai ah yang ini pelajar akan buka sprocket depan belakang rantai potong tukar rantai macam itulah okey yang keempat, pacuan akhir jenis uh, tali sawat. Yang ini pelajar-pelajar akan um, servis motoskuter yang tu kalau perasaan. Ah oh, okay. very very bad. Ini skuter. Yang motoskuter. Mm -hmm. Okey. Okey, dan lagi uh, pada tingkatan nampak juga uh, sebenarnya ada empat modul lah di, di tingkatan empat. So modul yang ketiga menyelenggara kerangka dan deraout motosikal. Deraout ni cover set Oh, uh, menyelenggara kerangka ni, mm kerangka tu lah. Okey, kerangka tu nanti kita akan uh, buat kerja menggegas dekat situ. Hmm. Menggegas besi tu kita... Dan juga uh, raut tu kita akan belajar mengecat. Hmm. Uh, tetapi dekat modul pentaksiran, kita tak ambil markah lah. Tapi amali dia tu kita buat, tapi kita tak ambil uh, markah untuk dikira dalam SPM nantilah. Okey, yang keempat, modul yang keempat, menservis komponen dan sistem motosikal. Mm -hmm. Yang ini, kita dah mula menservis uh, sistem motosikal, komponen dan sistem dia. Iaitu, kalau kita tengok di modul pentaksiran, modul lima ni roda dan tayar. Pelajar-pelajar dah mula dah pegang dah motosikal. Dah mula buka tayar. Dah mula uh, buka dia punya rim. Mm -hmm. so, yang basic-basic itu, -basic Kemudian yang uh, modul 6 dia dah mula menservis brek dah buka tayar tadi tu dia buka, dia menservis brek gelendong. Yang ni modul 7 break cakera. Modul 8 dia ah, bila dah dia dia ke, uh, kuasai kemahiran tadi tu dia mula dia bahagian depan pula dia buka fork teleskopik. dia menservis fork kemudian dia buka steering. Mm -hmm. So itulah ketiga uh, empat sampai setakat itulah So bahagian yang basic-basic lah kita kata. So yang lagi menarik dia semasa tingkatan lima lah. Okey ini uh, untuk modul pembelajaran tingkatan lima. Jadi untuk modul lima, tingkatan lima ni modul lima, enam, tujuh, lapan. So tingkatan lima merombak rawat bahagian atas enjin motosikal. Ataupun biasa kita sebut top overhaul lah. Oh, okay. Top overhaul uh, dua lejang dengan empat lejang. Jadinya dekat sini Modul pentaksiran ni apa yang kita akan bagi markah dekat amali dia orang ialah modul 10 karburetor. Servis karburetor. Kemudian modul 11 bahagian atas enjin empat lejang. Okey. Okey, modul yang seterusnya ialah modul 6 merombak rawat sistem enjin motosikal. Okey. Yang ini kita dah mula uh, ke dalam sikit itu kita dah mula buka, uh, buka uh -huh. clutch dan pelinciran dia sekali ini. Dia, kalau modul lama kita buat asing. Oh ini sekali dah. Ha nah, kita buat sekali sebabnya kalau apabila kita nak buka clutch uh -huh. kita memang kena uh, buang dia punya minyak minyak hitamlah so uh -huh. dia, benda tu jadi akan satu pun kan lah, kita kata. So kita boleh buka kita buat kita sekalikan yang ini. So modul 13 uh, penyejukan penyejuk kaca cecair, cecair sistem gula. penyujukan, okey cooler. Uh -huh. Itu okey. Modul pembelajaran yang ketujuh untuk tingkat lima mengesan kerosakan elektrik dan elektronik motosikal yang ini wiring lah kita kata hmm. wiring okey kita servis apa sistem cas, bateri, sistem lampu. Kemudian servis uh, sistem motor penghidup. So yang ini kita akan buat semualah. Okey tajuk yang terakhir sekali yang penting juga lah untuk pelajar ini sebenarnya. Modul 8 asas keusahawanan. Yang ini hala tuju dia orang. Selepas habis belajar nanti, oh, okay. so hala tuju dia orang nak ke mana? Kalau nak ke arah perniagaan, so dekat sini kita akan ceritalah. Dia punya info info dia sembanglah. Okey. Dekat sini tiada pentaksiran. Maksudnya dia tak tak dibagikan markahlah untuk amali dia orang. Tapi dia orang akan buat ni. Oh, orang akan buat eh. Rancangan perniagaan dia orang akan buat. So kita akan buat lawatan so, cuma tidak di tiada, tiada markah lah untuk itu untuk SPM nanti. Okey, baik. Okay. Cikgu, ya, cikgu ya. okey ke cikgu? Saya boleh boleh tahan boleh tahan Aa. sebenarnya macam itulah. apa <laughs> Nampaknya cikgu tak okey sebenarnya sebab itulah kita perlukan rehat sekejap <laughs> eh. Okey, jadi kepada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan sambung balik dengan kelas kita bagi subjek menservis service motosikal. Kita berhenti rehat dulu. Hit TV KPM. Did TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Didik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazir dan uh, subjek yang kita nak belajar atau sedang belajar ni adalah menservis motosikal kepada anda semua uh, sila orang kata bersama dengan kita sampai habis lah sebab cikgu yang mengajar anda ni bukan cikgu biasa-biasa ni cikgu luar biasa cikgu Wan, ok cikgu Wan eh ok ah, ok, okay. tadi kita dah tahu dah format serba sedikit cikgu kan dan ini kita nak masuk ke yang mana satu ni cikgu Okey, sebenarnya yang ini kita nak masuk ke ulang kaji lah. Modul 1, Amalan Bengkel Menservis Motosikal. Okey. Sub tajuk dia 1.1 Amalan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan dalam Bengkel Menservis Motosikal. Okey, cikgu kau nak tanya anak-anak murid cikgu, silakan cikgu. Cikgu nak tanya siapa? Faris boleh, Harish boleh, Mirul boleh. Itulah, saya nak tanya Aa. Mirul lah, Mirul dulu. Mirul, dengan kursi gaming yang mahal tu, Mirul. Ah, ha, Mirron, ya, masih ingat lagi tak ni dengan tajuk amalan keselamatan ni masa tingkatan 4 dahulu? Masih ingat lagi cikgu. Alhamdulillah. Ha. Cuba cuba ajar dekat saya sikit. Kalau bab 3 kita belajar apa eh? Tingkatan 4 ya. Ah, tingkatan 4. Ah, wow, uh -huh. dekat tempat saya tak sempat nak. Ah. Uh -huh. okay. Tak <laughs> kira dekat tahu, ini tak tahu. Uh -huh. Okey, tak apa Mira insya-Allah. Nanti cikgu akan ajar cikgu eh. Ya, ya insya-Allah. Insya kita insya refresh Allah. balik. Kita uh -huh. refresh baliklah sama-sama. Okey. Boleh cikgu? Ah, ha, boleh. <laughs> okey, ya ya. Saya ingat. Okey, okey. Peraturan. Uh -huh. Okey, yang pertama sekali kita uh, refresh tajuk, peraturan okay. keselamatan bengkel. Hmm. Di mana? Uh, dia punya faktor yang utama yang kita perlu fikirkan ialah keselamatan diri dahulu. Keselamatan diri. Ah, ha, yang penting keselamatan diri dahulu. Okey. Okey, pak tua pak yang berkaitan keselamatan diri ini bolehlah saya tanya dekat Navinash. Ha. yang pertama apa yang penting dahulu dekat diri kita ha, sendiri itu. Ha. Welcome Nash. back. <laughs> Okey, alright dekat diri kita macam mana apa ha. yang first sekali yang perlu kita boleh tak awak dekatkan sikit Opi ha. mikrofon tu dekat mulut awak awak punya earphone tu ada mic betul tak ah ha. ha, yes ha, dekatkan dekat mulut sikit ah ha, ha. okey cute Glo global ya yeah. global ha. Ha. yang yang dekat diri kita so global. Ha. apa apa tadi apa soalan dia mungkin cikgu boleh cakap global, lagi sekali ah uh, tell me patah. Okey itu sebenarnya uh, kita pakaianlah maksudnya kita pakaian yang bersesuaian ha uh -huh. uh, yang dengan kerja kita dekat bengkel lah okey so. yang kedua ha uh -huh. selepas pakaian tu kita apabila nak buat kerja tu kita berkait dengan uh, peralatan dengan bahan kan so kita kena tahu SOP menggunakan peralatan dengan bahan tu okey okay. berkaitan dengan dirilah yang ketiga tempat kerja kita perlu okay. sentiasa bersih. Yang okay. tu cikgu, yang dekat atas meja tu cikgu. Apa tu untuk Haa. apa cikgu? Yang ini selepas ini. Oh selepas <laughs> sini. Okey. <laughs> yang okay. ini selepas sini ada. Okey, boleh cikgu. Okey. Okey, cuba tengok faktor yang kedua keselamatan, alatan dan bahan. Boleh tak siapa bantu cikgu apa hmm. peraturan yang perlu untuk alatan dan bahan? Siapa? Hmm. Ha. ataupun mungkin... Apa peraturan ha. keselamatan, alatan dan bahan. Betul, Cikgu? Ha, betul. Okay, kita minta Mirul yang ada sejadah di belakang dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagus, Mirul. <laughs> Nak siapalah ni? Silakan, Mirul. Boleh saya bercakap? Ya? Boleh. Ha, Ui. boleh. Boleh. Ha, apa ha, dah boleh? Ha, apa dia tadi saya <laughs> lupa pula. <tu. laughs> oh, maaf saya. Keselamatan alatan dan bahan, apakah peraturan-peraturan ha. yang perlu kita patuhi? Ya. Yeah. Ha kita Hah. perlu menggunakan peralatan dalam kaedah yang betul mm -hmm. dan sebelum menggunanya kita perlu me macam kata mm. melihatnya adalah peralatan tu dalam keadaan baik ataupun tidak. Okey betul ah. bagus sekali. Nampak jengut dia punya dia. bagus je sampai katil pun dia dah kemas tau. Ha ah, itu. Ha. -ha. <laughs> okey okey. Mungkin pelajar lain ingin tambah satu lagi. Haah -ha, pelajar lain? Ha? Rahman, Rahman. Rahman. Ha Rahman. Ha. Siapa ni Rahman? macam Ya, okay. peraturan berkenaan keselamatan alatan dan bahan. Okey, lepas kita guna kita buat apa dekat alatan dan bahan hmm. tu? Mencuci ke cikgu? Hmm. Membersihkan? Ha, kita bersihkanlah. Betul? <laughs> Okey, so keselamatan <laughs> Alatan dan bahan ini lepas kita gunakan, kita bersihkan dan juga kita simpan pada tempat yang sepatutnya lah. Ya. Yep. Okey, yang ketiga, kita kita tengok kat sana keselamatan tempat, tempat kerja. kerja. Tadi diri, ha. ini uh, alatan alatan bahan, kemudian okay. tempat kerja kita pula. Okey, boleh? Seorang. Ha ni, Haris. Ni? Haris ya. Oh, saya Harish. tak, tak Haris. pun nampak tu. Haris. Haris. Ayu Haris. Keselamatan tempat kerja, apa-apa aturan yang perlu kamu patuhi dekat tempat kamu bekerja tu. Hmm. Haris? Yeah. Ah, dengar tak soalan yang cikgu tadi? Ah, uh, tak. Tak, cikgu lagi sekali cikgu soalan lagi dia. Lagi sekali. Okey. Uh, peraturan keselamatan di tempat kamu bekerja tu. Apa peraturan yang kamu perlu patuhi? Hmm. Peraturan. Ah, ha. Hmm. Dekat tempat kerja, tempat bengkel tu tempat hmm. kamu buat kerja tu. Uh, bagi kat cikgu satu contoh. Hmm. Jangan cakap langgar lampu, lampu merah pula. Ha. Ah. <laughs> ha. Mungkin yang lain nak bantu ada? Ha. Mungkin Faris, Faris tak tolong ke Faris? Uh, boleh bawa makanan ke dalam bengkel. yeah. okey betul. Boleh bawa makanan lagi satu lagi? Boleh tak? Sentiasa membersihkan lingkung. Ah, Okey, betul. Alhamdulillah. Ada, ada dua tu. Ada, ada dua markah dah. Kira, uh, Okey dah tu. Lagi lapan, lagi lapan. Ha, lagi Haris. Lapan. Harish. Lagi lapan, Haris. Lagi lapan, lagi lapan. Okey, okay. tak apa okay, okay. Ha. ingat kita punya show satu jam tau, bukan sepuluh hari. Okey, <laughs> okay, okay. okay. Uh, yang seterusnya kita pergi kepada tadi kita boleh dah tahu uh, peraturan keselamatan. So kita yeah pergi kepada alat pelindung diri ataupun PPE ya, yang okay. mereka kena pakai lah dekat ya. bengkel. Jadi saya ada bawa ni. Ha. Cuba uh. cikgu pakai cikgu. Saya teringin nak macam mana cikgu pakai. Nak pakai ini. Uh -huh. Ini uh -huh. dah uh -huh. jadi Iron Man. Uh, itu yang Mark 1. <laughs> <laughs> Okey, yang ini sebenarnya kalau kita tengok, saya letak saya letak baliklah. Okay. Kita tengok pelindung mata dan Google ni yang ini. Okey. Okey, fungsi dia uh. semasa kita buat kerja menggegaslah. Uh. mencanai ataupun kita menebuk lubang, yeah. Jadi kita pakai inilah lah. Cuba-cuba macam ni pakai cikgu. Ah, saya, saya macam ni awak pakai, macam cikgu tengok. Oh ah, handsome boh. Ah, ah, zoom sikit <laughs> kamera. Ah, okay. Cikgu ah. biar je, biar je macam tu. Oh ni mana ni? Biar ah, sampai <laughs> habis cikgu. Okay. Okay, <laughs> okay ini okay. Google. Kemudian Alright. kita ada pelitup muka tapi saya tak bawa lah. Itu okay. semasa kerja mengecat, so kita akan pakai pelitup ah. muka lah kerja mengecat. Okey, hmm. jaket keselamatan tadi saya pakai. Aa. Saya dah letak balik Aa. tadi. Aa. Okay. Aa. Aa. Ha okey, tambah mengecat lagi <laughs> saya. Ha. Sarung tangan. Keselamatan sarung tangan. Ini ada sarung tangan dia ada tiga jenis. Okey. Ini yang plastik, yang kain dengan yang ini untuk kerja-kerja mengimpal lah. Okey. Yang kulit. Mm -hmm. Kemudian yang ini, pelindung muka untuk kerja-kerja mengimpal. Hmm. Okey, ini kerja-kerja mengimpal. Kemudian kerja-kerja menggas kita juga ada pakai yang inilah. Ini apron bukan untuk masak air ini ni untuk kerja-kerja menggegas dengan mengimpal. Yang okay. kita pakailah untuk mengelakkan uh, kekotoran. Ah uh, betul. Okey. Dan juga kasut pun kena betul. Okey, ha uh, ni kasut ni. Uh -huh. Saya baru je beli ni sebab so, untuk bawa ke sini ni. Serius cikgu. <laughs> kasut keselamatan. Kebetulan kasut saya uh. ada ni. Kebetulan kasut saya dah rosak sikit tadi dah. Jadi okay. so, saya beli. Baik ni. cikgu. Okey, okay, okay. itu dia antara hmm. ni eh alat pelindung diri. Alat pelindung diri. Okey. Hmm. Yang seterusnya dekat bengkel uh, hmm. yang penting juga ialah laluan keselamatan bengkel ni. Hmm. So amat penting sekali lah uh, murid-murid kena tahu dekat mana a uh, arrow ni semua ni dekat bengkel mungkin bengkel masing-masing berbezalah hmm. dia punya laluan kecemasan ni. So murid-murid kena tahu dekat mana aero ni semua, so keluar dekat mana. Yang penting sekali dekat jalan Keluar dia tu tak ada halangan lah. Ya. So, kita jangan letak halangan kat situ. Kemudian ada alat madam api. Semua ada lah kat bengkel tu. Okey, kita teruskan. Okey, pencegahan kebakaran. Ha. Kebak apa, cikgu? Goh? Kebakaran. Ha, kebakaran. Oh, ni, oh. Uh, ada kesilapan sikit ah uh, Biasalah. It's okay. It's okay. Uh, Okey, apa? Okay. Uh, apa yang kita perlu tahu mm -hmm. uh, nak mencegah kebakaran ni kita kena tahu punca dahulu. dulu. Betul. Okey, punca dia dahulu dekat bengkel tu boleh tak? Pelajar bagi saya satu punca. Hmm. Dekat bengkel. Siapa mungkin boleh siapa nak tolong siapa cikgu? Boleh. Faris. Boleh Faris? Punca ha -ha. kebakaran. Saya cikgu. Ah, <laughs> Silakan akmah. Baca biasalah cikgu. Kat bengkel tu macam-macam boleh jadi kan. Hmm. Kalau minyak-minyak tu tiba ada orang uh, buat benda, benda tak elok. <laughs> benda, benda tak elok. Orang kata benda-benda yang macam boleh a uh, dekat uh, boleh menyebabkan mudah terbakar. Kita letak jauh-jauh sikit cikgu. Okay. Biasanya dekat uh, bengkel ni minyak petrol lah. Minyak petrol tu Minyak uh. petrol. Kemudian kita ada buat kerja-kerja mencanai pun dia akan keluar, keluar spark keluar kan. Spark, spark ha, tu. itu. Okay, okay, ha ha. Okey, kaedah mencegah kebakaran. Ya ini adalah pelajar nak. Ha. Ni kita revise ni. Ha Pelajar. Ini yang dia nak belajar sebenarnya dekat dekat tempat. Dah belajar dekat kan? tempat. Mereka ha, sekarang cakap tadi. Ini Mak. dah belajar, geng. <laughs> geng. Ini dah belajar dah, geng. Dekat tempat, geng. Ha, ha. ha Boleh ke? Mana-mana siapa nak bantu? Siapa siapa nak bantu cikgu apa antara kaedah mencegah kebakaran cikgu eh? Ha ah, uh -huh. geng cepat bantu, geng. Cikgu. Apa dia Mirol? Sa kaedah untuk pastikan pendawaian elektrik dalam keadaan yang baik dan sempurna. Oh, ya betul. Bagus ini markah penuh ni. Jawapan dia ni. Yes. Okey, yang lain. Takkan Mirol je nak dapat A+? Okey. <laughs> Kesian Mirol seorang <laughs> je dapat A+. Satu <laughs> lagi tak? satu lagi? Ha ah. Uh -huh. Tak apa kalau salah pun tak apa. It's okay. Ah, ha. Ha. Kita belajar. Ada ke Navinesh nak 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 cuba ke apa antara kaedah mencegah kebakaran? Tak ada? Ada? Tak ada. Ada? Tak ada. Ah, ada. Tak ada lagu <laughs> <ada>. dah. <laughs> tak ada dah. Okey okey tak apa. Kita, okay. Saya tambah satulah. Ha, ha. So untuk mencegah kebakaran kita simpanlah bahan-bahan yang mudah terbakar tu di tempat yang sepatutnya. Yeah. Uh, okey. Yang seterusnya. Ha. Okey, ini latihan kebakaran. Ah. Uh, kata ada video cikgu eh. Ha, ha, betul. Ha, ha dia kata ada video. Jadi kepada anda semua, kita lihat dulu ya, latihan kebakaran yang kita nak nonton ni cikgu kan. Hmm, eh. Nonton latihan kebakaran ni. kita tengok sekejap. Ha, uh, uh, Boleh? Uh, boleh cikgu eh? Boleh, boleh. Boleh. Kita nak tengok dan seterusnya kita akan berhenti rehat. Jom kita tengok. Macam mana latihan kebakaran ni eh? Ya? Didik TV KPM. Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Orang ada sudah menyaksikan Didik TV KPM bersama dengan saya Ahmad Nasir dan bagi subjek. <laughs> Ah. <laughs> Sebab so, kita baca ni men lah, servis motosikal. cikgu, ya, saya ya. pinjam ni sekejap boleh cikgu boleh, eh? Boleh, boleh. Okey. Dengar kata kita nak tanya soalan kepada anak, murid ni di segmen terakhir cikgu. Ya, ya, ya. Ah, siapa salah cikgu nak denda dia orang cikgu? Kita denda dia nanti. Kita denda. <laughs> Jadi tanpa buang masa lagi jom. Kita menanya mereka. Ayo. Okey, sebenarnya di sini memandangkan murid-murid nanti akan ha. menghadapi peperiksaan pertengahan tahun lah. So saya ada share. Oh yeah. Ah ha, nanti mereka akan ni. Uh, so teknik menjawab soalan peperiksaan lah. So dia punya format dia sama dengan soalan SPM lah peperiksaan okay. pertengahan tahun ni. Jadinya mat, tengok kat sini mata pelajaran kita mesti motosikal kod kita. 7107 1 masa menjawab 2 jam. 2 jam. Okey, saya share tips sedikit. Apa hmm. yang kita perlu tahu ialah sebelum kita menjawab soalan tu, kita kena tahu dulu fungsi setiap sistem yang kita belajar tu. Okey. Fungsi setiap sistem tu, kemudian apabila kita tahu fungsi, kita kena ingat balik dia punya komponen utama. Contoh dekat sini kita tengok ada hmm. blok, blok yeah, silinder, ada ha -ha. kepala silinder, piston, ada piston, kemudian ada gasket, ada ni semualah. Hmm. Okey. Kemudian apabila kita dah tahu dia punya komponen, hmm kita kena ingat balik dia punya peralatan. Okey. Okay. Okay, nama-nama peralatan umum yang kita guna kalah. Okey, peralatan umum mengukur, menguji dan juga peralatan khas tu kita kena ingat balik. Kemudian langkah kerja selepas tu kita kena ingat langkah kerja adalah. So ini merupakan kata kunci. Hmm. Sistem mana-mana pun dia sama saja. Kita kena ingat perkataan kata kunci dia yang ini Itu merombak mula-mula sekali merombak Kemudian kita memeriksa, merombak ni kita buka lah. Mm -hmm. Kemudian kita periksa, kemudian kita membersih, kita okay. bersihkan. Kemudian kita memasang, Alright. masang semula. Kita uji. Kemudian bagi sistem yang perlu kepada pelarasan kita perlu melaras lah. Mm -hmm. Okey, okay, ini format dia. Okey, terbahagi kepada dua bahagian soalannya terbahagi kepada dua bahagian soalan bahagian A dan bahagian B untuk bahagian A ada 15 soalan markah penuh dia ialah 60 markah markah penuh setiap soalan tu dia bergantung ada soalan yang markah dia 3, 4 dan 5 macam itulah tapi total dia 60 markah peruntukan masa lebih kurang 45 minitlah kita gunakan 45 minit untuk menjawab bahagian A kemudian bahagian B ada 4 soalan yang ini soalan aras tinggilah kita kata markah penuh setiap soalan ialah 10 markah mm markah penuh untuk bahagian B itu 40 markah. Kita sarankan uh, peruntukan masa dia 75 minit. So jumlah dia bilangan soalan 19 soalan, markah 100, masa dia ialah 2 jam. Okey, ini secara ringkas aras kesukaran dia masih sama seperti 532. Yang dulu 532. Okey, rendah dan tinggi 532. Hmm. Masih sama. Okey, kita tengok contoh bahagian A. A 15 soalan tapi yang ini contoh soalanlah. Okey, kita tengok kat sini. Okey, Rajah 3 menunjukkan kitaran enjin empat lejang. Yang ini pelajar-pelajar uh, semua dah belajar uh -huh. dalam prinsip enjin semasa tiga tang empat. Okey, siapa boleh jawab ni? Uh. Uh, berdasarkan Rajah 3, lengkapkan kitaran enjin empat lejang tersebut. Okey, siapa boleh jawab ni? Uh, eh, siapa? Eh, uh -huh. eh, siapa nak jawab? Boleh siapa tak? nak cuba? Siapa Tenang nak cuba? Salah pun tak apa, kita belajar. Betul cikgu ya? Eh? Ya, betul. Aa. Ada siapa nak nak bantu cikgu? Nampak tak ini yang merupakan raja tersebut? Ha. Nampak tak? Gang nampak tak, gang? Nampak ke, gang? Nampak. Oh. Aa. So, okay. A itu tadi ialah lejang mampatan. Lejang cikgu, cikgu jawablah. Okey, lejang mampatan kita tengok balik ni A, sebelum lejang kuasa tu, lejang mampatan, kuasa. Okey, B lejang exhaust. Okey. Kita juga C, lejang masukan. Alright. Okey, cukuplah empat kitaran tadi tu. So, tiga markah. Dah dapat tiga markah, cikgu. Yeah. Okey, okay. untuk soalan yang ini pula. Berikut adalah uh, contoh soalan ni dia tanda betul dan salah ya. Mm -hmm. Tanda betul dan salah uh, berikut adalah penyataan amalan keselamatan semasa mm. kerja membentuk permukaan logam menggunakan mesin pencanai meja yang betul dan tidak berkaitan. Tanda Betul bagi amalan keselamatan yang betul dan pakah bagi yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. So, cara menanda dia ialah macam inilah. Memakai gogal um, semasa mencanai logam. Ini okay, betul, betul, tak degar, betul. Betul. Uh -huh. Memegang logam dengan sebelah tangan. Salah. So kita kena pegang dua dua uh -huh. belah tangan. Okey, menggunakan kedua-dua mata pencanai serentak. Salah. Mencanai logam di bahagian tepi mata pencanai. Salah. Bersihkan habuk besi. Okey, betul. Kita tanda betul. Melakukan kerja mencanai di tempat yang cukup cahaya. Tanda betul. So, betul semua. Kita dapat lima markah. Lima markah hmm. di situ. Wah, cikgu tanya, cikgu jawab. Mana boleh macam itu, cikgu? Kita kena bagi orang yang jawab, cikgu. <laughs> Okey, kita tengok yang ini pula. Menuju, uh, Rajah 3 menunjukkan sebahagian kerja merawat sistem pacuan akhir. Yang ini motor skuter. Hmm. Ya. Hmm. Tali sawat. Okey. A, B, C, D dan E adalah penyataan lakah kerja Merawat yang tidak mengikut urutan. So, dia ada A, B, C, D dan E tu. A tu menukar tali sawat. B menanggalkan keret prima. C membuka penutup tali sawat. Menanggalkan keret sekunda. Memasang keret sekunda dan keret prima. Jadi, pelajar-pelajar nak jawab tak soalan ini? Dia soalan langkah kerja. Kita susun. Langkah satu dia apa tadi? Hmm. Apa ha. langkah satu? Miral. Saya dah ingat balik tentang skuter ini. Ha. Ha. Motor favorite saya. Ha. Yeah, Ya. Awak mesti ada NVX kat rumah kan? Oh, biasa. Hey, hey, kan? hey, kita okay, tahu ni. Cuba-cuba Miro. Okay, Miro, uh, bantu cikgu. Langkah pertama adalah C. Iaitu membuka penutup tali sawat. Dan langkah yang kedua B. Menanggalkan keret primer. Langkah ketiga D. Membuka, eh maaf saya. D. Menanggalkan keret sekunder. Kemudian kita ke atas menukar tali sawat. Uh, sebab tali sawat ada yang merekah kan. So kita tukarlah untuk elakkan dia putus. Dan yang terakhir sekali adalah E memasang karet sekunder dan karet primer. Okey, kita cek jawapan dia. C, betul? Tadi langkah 2 B, mm -hmm. D, betul? A dan E, betul. So 5 markah oh. untuk C Mirul. Ya, cikgu kalau motor saya rosak saya punya NVX hantar kat awak boleh Mirul? Boleh, boleh. Saya wash boleh buat. Dia Man. bagi tahu dia tak. pakar tadi ya. So uh -huh. boleh hantar kat dia. Dia ada 10 MVX kat rumah <laughs> cikgu. <laughs> Okey. So seterusnya okay. ni soalan yang terakhirlah. Contoh soalan terakhir uh -huh. untuk bahagian A ni bentuk soalan yang berbentuk macam nilah. So dia dibagikan pernyataan ke atas tu, so kita jawab dengan menulis A, B, A atau B kat bawah lah Soalan berbentuk pengkelasan. Mhm. Mm Jadinya A ialah enjin dua lejang, B ialah enjin empat lejang. Padankan prinsip kendalian enjin motosikal berikut dengan menulis A atau B pada ruang yang disediakan. Right. Jadi ya, boleh siapa nak jawab yang eh, ni? Okey, tolong cikgu. Ha ah. -ha. Ha, Mirul, kita bagi peluang wow. kepada orang lain boleh, Mirul? <laughs> orang lain pun ambil. Ha. Okey, oh. Kita beri pada yang lain dulu, siapa ha. yang nak. Okey. Sampai, boleh. Faris. Faris, boleh Faris? Faris, siapa? Faris. Harish. Ha. Faris. Ha. Faris Mazlan, rider. <laughs> Okey, terdapat gelang mampatan sahaja pada omboh iaitu. Ha. Yang mana? Tak uh, ha. ingat. Gelang mampatan sahaja pada omboh. Yang itu enjin. Uh. Enjin dua lejar. <laughs> Betul? enjin dua lejang ha dia kurang pasti cikgu Ah, ha. kurang pasti okey cuba yang kedua yang kedua okay. dua pusingan aci engkol dua pusingan untuk melengkapkan satu kitaran ha enjin yang mana enjin yang mana lejang. dua lejang ke empat lejang. empat lejang dua kitaran empat lejang, empat lejang eh So, ah, Jago dia jawab A B. A B sekali. dua-dua sekali. Dua-dua sekali dia jawab Jago. Tapi yang betulnya ialah B. <laughs> B. Okey, enjin empat lejar. Empat lejar. Dua, dua, pusingan aci engkol untuk melengkapkan satu kitaran. Okey, ha, ha. yang seterusnya. Okey, yang lain tu, yang lain sekolah lain tu cikgu. Oh, cepat-cepat. <laughs> Okey. Ya, boleh cikgu. Ha, boleh silakan teruskan. Okey, uh, yang ini terdapat liang masuk, liang exhaust, liang pindah pada blok silinder ini ialah enjin dua lejang. Uh -huh. Okey, seterusnya terdapat aci sesondol, perpasangan injap dan gancu pemasaan ini ialah enjin empat lejang. Enjin okay. dua lejang tak ada benda -benda, uh, komponen inilah. Uh -huh. Okey, terima kasih Mirul. Terima kasih Mirul. Okey, contoh bahagian B. Okey. Okey, pada bahagian B ini uh, ada empat soalan. Jadi cadangan perlukan masa adalah 75 minit. Uh -huh. Jadi biasanya soalan bagian B ini, satu soalan tu mesti ada soalan berkaitan keusahawanan lah pengiraan kos. Uh -huh. ha, jadi ini contoh soalan pengiraan kos. Dia akan bagi uh, alat ganti, kemudian harga dia. Uh, harga dia bagi siap-siap, kemudian soalan dia ialah... Tengok dekat A itu, berdasarkan jadual satu tadi, hitung kos alat ganti itu. Uh -huh. Yang kedua, kos operasi. Sekiranya kos upah ialah RM30. Dan kos overhead RM7. So, kita tengok jawapan dia. Yang ini kita campur semua tadi. Alat ganti tadi. Dia punya harga dia kita campur. Terus total dia semua ialah kos alat ganti. Kemudian kos operasi ialah kos alat ganti tadi yang kita kira tadi. Campur dengan kos upah dengan kos overhead. So itu kos operasi untuk keseluruhan lah. uh, Kita punya modal lah Kita mm -hmm. kata kos operasi ni modal kerja kita So tu jawapan dia RM73 Kemudian B itu harga yang perlu dibayar Sekiranya dia Ambil 10% daripada kos operasi tadi Keuntungan 10% So macam uh, Jalan kira dia macam ni lah Kos operasi tadi Ditambah dengan 10% darab dengan kos operasi balik Kita tambah dapatlah jawapan dia. Okey, yang ini C, uh, dua langkah penjagaan. Jadi soalan ini boleh tak siapa-siapa bagi dua langkah penjagaan? Hmm. Dua langkah pen... <laughs> oh, cikgu dah jawab apa, cikgu? <laughs> okey. Okey. Boleh bagi dua langkah penjagaan. Yang ini kebanyakan soalan dia, mm -hmm. jawapan dia lebih kurang sama saja. Oh, okey. Kan? Uh, tip dia lah saya, saya bagi tips. Mm -hmm. Jawapan dia lebih kurang sama. Boleh seorang bagi? Ha. Dua, Nabi Nash. Langkah Nabi Nash, Nabi Nash, ha. Dua langkah penjagaan. Navinesh, boleh? Navinesh, are you there? Ah. Dua langkah penjagaan. Ya. Dua, cik mungkin cikgu boleh highlightkan apa penjagaan apa cikgu sebenarnya? Okey, penjagaan tadi uh, tadilah motor uh, motosikal penjagaan tadi. ke penjagaan air. Penjagaan motor uh, motosikal tadilah. Ha. Dua ha. langkah penjagaan motosikal. Navy Nash. Hmm. Selalu hantar basuh ke? <laughs> Tukar pipe exhaust potong ke? <laughs> uh. Boleh Navy Nash? Okey, cikgu bantulah. Cikgu bantu. Okey, menservis sistem gantungan tadi itu mengikut jadual penyelenggaraan berkala. Okey, dia ada jadual penyelenggaraan berkala so kita ikut jadual tu. Kemudian yang kedua menggunakan alat ganti tulen. Okey, yang ini untuk sebenarnya untuk semua sistem ni yang inilah. Uh, sama jugalah dia punya langkah penjagaan. Kemudian dan uh, yang lain-lain lagilah. Okey. Okey, soalan kedua. Okey, terima kasih Navinash. Okey, Navinash. <laughs> Navinash, if you okay Tunjuk thumbs up. If you not okay, thumbs down. <laughs> okay. Alright. Okay. Soalan. Soalan yang terakhir. <laughs> okay. Untuk bahagian B, contoh soalan yang terakhir. kita tengok sama-sama. Anda telah melakukan penyelenggaraan motosikal yang telah mencapai tempoh selang masa yang telah ditetapkan dalam jadual penyelenggaraan berkala. Okey, okay, cikgu. Berdasarkan hmm. situasi di atas, nyatakan tiga amalan keselamatan semasa melakukan penyelenggaraan. Okay. Jadi contoh jawapan dia ialah kita tengok nombor satu pun melakukan kerja yang kerja dengan, ha, ha, dengan berhati-hati dia amalan ha. keselamatan dia sebenarnya sistem lain pun dia dekat-dekat sama aja. Okey, okay, melakukan kerja dengan berhati-hati. Kemudian menggunakan, menggunakan peralatan dengan keadaan dengan keadaan yang betul. betul. Kalau kita ingat balik ini merupakan apa yang kita ...buat revision tadi itu. Yang awal-awal tadi itu. So, kita gunakan dia dekat sini. Lah. Yang ketiga, melakukan, melakukan kerja, kerja di tempat, tempat cukup cahaya, cahaya. Tempat yang terang. Dan juga kita boleh masukkan juga tempat yang mempunyai pengundaraan yang baik. So, kita boleh guna juga. Okey, baik. Okay. Ada lagi, cikgu? Goh? Ini mungkin okay, nyatakan. Ini, akhir. last sekali ialah nyatakan langkah kerja penyelenggaraan menukar minyak pelincir enjin dan penapis minyak. Okey, okay. ini langkah-langkah dia macam nilah. Ha. Baru Mudah mula sekali meletakkan motosikal pada tempat menservis. Okey, yang kedua, lepas letak motosikal tu, kita buka palam buang minyak yang kat bawah tu, kita buang dia punya minyak. Okey, yang ketiga, mengeluarkan penapis minyak. Kita keluarkan penapis minyak. Yang keempat, memasang penapis minyak baru. Okey. Yang kelima, memasang semula palam buang minyak. Tadi kita buka, kita tukar penapis, kita pasang balik palang buah minyak tu. Lepas tu mengisi minyak pelincir baru. baru. Okey, last sekali menyimpan tadi minyak pelincir tadi kita kena simpan. Kita pakai uh, untuk pelupus. Ha, okey, ya. dapat tujuh markah. Oh, senang je cikgu. Senang saya. je sebenarnya kalau okay. kita ni balik dia senang je. Baik, Alright, okay. jadi terima kasih diucapkan kepada Cikgu Wan. Ha, di atas uh, info dan juga kita nak tahu juga kan? macam mana kita nak take soal lain tu kan. Hmm. Okey, jadi kita nak juga ucapkan terima kasih uh, kepada pelajar-pelajar kita. Ha, semua bersemangatlah hari ini korang best ah. Nampak muka macam cepat nak habis eh. Ah. Okay. jadi cikgu terima kasih ya, sekali ya, lagi. InsyaAllah kita akan jumpa lagi Allah, untuk Allah. bab yang seterusnya. Baik Dan kepada ya. anda semua diharap apa segala cikgu Wan ajar korang mendapat info. Alright. Okay. jadi kita jumpa lagi cikgu. Saya mohon maaf kalau ada gurau-gurau ke apa cikgu eh. Samalah. Mantap cikgu. Okay, kita jumpa lagi. Saya kepada Haji. Assalamualaikum. See ya Bye bye. DD TV KPM. Saya Mati Mansawan, Ibu kepada Abdul Endul Najmi, pelajar yang akan menduduki perbezaan SPM 2021. Saya mengharapkan anak saya akan lulus dalam perperiksaannya. Harapan, harapan dan nasihat saya kurangkanlah kegiatan luar, melepak atau sebagainya. Tumpukan pada pelajaran sebelumnya. InsyaAllah. Saya bersama bersama Bapak kepada pelajar Abdul Abdul Najmi uh, saya ayah mengharapkan mengenai peperiksaan SPM pada tahun 2021 harapan saya biar berjaya dalam pelajaran uh, kurangkan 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 bermain uh, tumpukan pada pelajaran harapan saya biar ada berjaya dalam pelajaran Nama saya Bikin Suri berasal dari Pulau Pinang Saya ialah ibu kepada pelajar bernama Nadina Nasrullah Yang mengambil mata pelajaran Vocational Men Service Motosikal Di Sekolah meneng Menengah Kebangsaan Tumpu Abdul Rahman di Bintubal Pulau Pinang Beliau belajar di tingkatan 5 dan mengambil SPM tahun ini Saya amat bertuah kerana Anak saya meminati mata pelajaran Main Service Motosikal ini Mendapat belajar kemahiran berkenaan Main Service dan Teknik Kule Motosikal Semoga impian ini menjadi magnet dan memilih sebuah bengkel akan tercapai. Dan juga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Wan Sukutli kerana mengajar anak saya dengan baik. Sekian, terima kasih.